Seorang pegawai polis berpangkat DSP telah didakwa di Mahkamah Magistrik Ipoh hari ini atas tuduhan membunuh seorang pelajar berusia 17 tahun. Walau bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan dari Muhammad Nazri Abdul Razak, 44 tahun, selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrik S. Punita kerana kes ini berada di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Muhammad Nazri dituduh membunuh Muhammad Zaharif Effendi Muhammad Zamri di Jalan Taman Jati 1 berhampiran SMK Jati Meru antara pukul 12.05 petang dan 12.40 petang pada 15 Disember. Beliau dituduh di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang boleh dihukum mati atau dipenjarakan antara 30 hingga 40 tahun dengan sekurang-kurangnya 12 sebatan jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan 7 Februari tahun depan untuk sebutan menunggu laporan kimia.